Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Nur Zulaika binti Ripot, nombor metrik 111751. Baiklah, untuk tugasan bagi kursus Falsafah Pendidikan Negara KMP 1013, kumpulan kami iaitu daripada kumpulan 2 telah memilih satu artikel jurnal yang diberi tajuk Dasar Falsafah dan Polisi Pendidikan Bersepadu Pengalaman Malaysia. Baiklah, melalui artikel jurnal ini, ianya membincangkan tentang bagaimana pendidikan di Malaysia dibangunkan dengan berasaskan pendekatan bersepadu yang menggabungkan antara dasar, falsafah dan juga polisi pendidikan. Justru, falsafah pendidikan kebangsaan FPK telah menjadi asas kepada pembentukan sistem pendidikan bagi melahirkan insan yang seimbang dan harmoni selaras dengan keperluan negara. Baiklah, seterusnya terdapat tiga objektif utama yang kami dapati daripada artikel jurnal ini iaitu objektif yang pertama menjelaskan hubungan antara dasar, fasafah dan juga polisi pendidikan di Malaysia di mana ianya menerangkan bagaimana dasar pendidikan dibentuk berasaskan falsafah pendidikan dan dilaksanakan melalui polisi bagi memastikan matlamat pendidikan negara tercapai. Seterusnya, objektif yang kedua, menghuraikan konsep pendidikan yang bersepadu dalam sistem pendidikan, di mana ianya menjelaskan pendidikan bersepadu yang menekankan empat komponen utama, iaitu jari, iaitu pembangunan dari segi jasmani, emosi, rohani dan juga intelek secara seimbang. Dan yang seterusnya, objektif yang ketiga, menilai pengalaman Malaysia dalam melaksanakan pendidikan yang berteraskan falsafah pendidikan kebangsaan FPK, iaitu menilai keberkesanan pelaksanaan pendidikan bersepadu di Malaysia selaras dengan falsafah pendidikan kebangsaan FPK. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Dayang Kuinal Nadira binti Awang Kumahidin. Nombor matrik 109582. Seterusnya, saya akan menerangkan tentang elemen utama dalam falsafah pendidikan kebangsaan, yaitu pembangunan insan secara menyeluruh yang merangkumi empat elemen utama yang dikenali sebagai jari, yaitu jasmani, emosi, rohani dan intelek. Pertama ialah elemen jasmani. Elemen ini merujuk kepada aspek kesihatan fizikal dan kecergasan tubuh badan. Pembangunan jasmani penting kerana pelajar yang sihat dan cergas lebih bersedia untuk belajar serta aktif dalam aktiviti harian. Oleh itu, pendidikan bukan sahaja berlaku di dalam bilik darjah, tetapi juga melalui aktiviti sukan dan kokurikulum yang membantu membentuk tubuh badan yang sihat. Seterusnya ialah elemen emosi. Elemen ini menekankan kestabilan emosi serta keupayaan pelajar mengurus perasaan dan tingkah laku. Pelajar yang mempunyai emosi yang stabil dapat mengawal tekanan, berinteraksi dengan baik dan membuat keputusan yang lebih rasional. Hal ini penting bagi mewujudkan suasana pembelajaran yang positif dan harmoni. Seterusnya, elemen yang ketiga ialah rohani. Pembangunan rohani melibatkan kepercayaan kepada Tuhan serta pembentukan ahlak dan nilai murni. Elemen ini menjadi asas kepada pembentukan sahsiah pelajar agar mereka mempunyai pegangan hidup yang kukuh, berahlak mulia dan bertanggungjawab dalam kehidupan seharian. Akhir sekali ialah elemen intelek yang keempat iailah okay, yang ini merangkumi pemikiran kritis dan kreatif serta penguasaan ilmu pengetahuan melalui pembangunan intelek pelajar dilatih untuk berfikir secara rasional menyelesaikan masalah dan mengaplikasikan ilmu dalam kehidupan sebenar Kesimpulannya keempat-empat elemen ini saling berkait dan perlu dibangunkan secara seimbang bagi melahirkan insan yang holistik selaras dengan matlamat falsafah pendidikan kebangsaan. Sekian terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Nora Binti Minta berkenan nama magic 111683. Saya akan teruskan pembentangan ini dengan membincangkan tentang peranan falsafah pendidikan kebangsaan dalam pendidikan. Saya akan bincangkan tiga peranan, di mana peranan falsafah pendidikan, peranan guru ataupun pendidik dan peranan pelajar. Okey, yang pertama adalah um, peranan falsafah pendidikan kebangsaan dalam pendidikan. Um, menjadi panduan dan hala tuju uh, sistem pendidikan negara di mana falsafah pendidikan kebangsaan mengandungi idea dan pandangan yang rasional terhadap pendidikan. Fungsi asas falsafah pendidikan ialah memberi panduan dan haluan kepada pakar pendidikan untuk merancang ataupun mereformasikan sistem pendidikan berlandaskan idea Konsep dan matlamat pendidikan negara. Um Selain itu, falsafah pendidikan kebangsaan digubal uh, secara rapi dan teliti oleh pakar-pakar pendidikan dengan mengambil kira seluruh aspek yang berkaitan dengan keperluan-keperluan individu, masyarakat dan negara. Yang kedua pula adalah peranan guru ataupun pendidik. Peranan guru ataupun pendidik dalam melaksanakan pengajaran dan pembelajaran secara bersepadu. Okey, pengajaran dan pembelajaran yang dijalankan secara bersepadu adalah untuk membangunkan modal insan yang menghayati nilai-nilai murni berteraskan keagamaan, berpengetahuan dan kreatif serta inovatif selaras dengan falsafah pendidikan kebangsaan. Okey. Yang ketiga pula adalah peranan pelajar. Peranan pelajar dalam membentuk sahsiah diri dan akhlak mulia. Berdasarkan falsafah pendidikan kebangsaan, matlamat pendidikan adalah uh, bagi melahirkan manusia yang seimbang dan harmonis dari semua aspek kemanusiaan. Pembentukan sahsiah diri dan akhlak mulia merupakan teras utama dalam falsafah pendidikan kebangsaan dan falsafah pendidikan Islam yang dibincangkan dalam artikel ini. Pendidikan tidak hanya berfungsi uh, menyampaikan ilmu pengetahuan malah tetapi malah juga membentuk kepribadian uh, pelajar agar memiliki nilai moral yang tinggi, disiplin diri dan ting, uh, tingkah laku yang baik. Okey, itu sahaja daripada saya. Saya akan serahkan pembentangan ini kepada pembentang yang seterusnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama Nurhizati Binti Abdul Hamid, Nombor metrik 111608. Hari ini saya akan menerangkan tentang cabaran pelaksanaan fasafah pendidikan kebangsaan. Cabaran pelaksanaan fasafah pendidikan kebangsaan semakin ketara dalam menghadapi zaman persejagatan dan globalisasi. Dunia hari ini menjadi semakin terbuka dan tanpa sepadan menyebabkan sistem pendidikan perlu bersaing di peringkat global. Pendidikan bukan lagi hanya bertujuan membentuk perpaduan dalam negara tetapi juga perlu melahirkan individu yang mampu menyesuaikan diri dengan perubahan pesat dunia teknologi dan maklumat. Keadaan ini menjadi cabaran kepada pendidik perlu mengekalkan nilai rohani dan jati diri pelajar selaras dengan falsafah pendidikan kebangsaan dalam masa yang sama memenuhi tuntutan global. Selain itu, adalah keperluan guna tenaga yang berkemahiran turut menjadi cabaran utama dalam pelaksanaan pasafah pendidikan kebangsaan. Dunia pekerjaan masa kini memerlukan tenaga kerja yang bukan sahaja berpengetahuan tetapi juga memiliki kemahiran seperti komunikasi pemikiran kritis, penggunaan teknologi dan kebolehan menyelesaikan masalah. Sekiranya sistem pendidikan terlalu menumpukan kepada pencapaian akademik semata-mata, matlamat falsafah pendidikan untuk melahirkan insan yang seimbang dari segi intelektual, rohani, emosi dan jasmani sukar untuk dicapai. Akhir sekali adalah keterampilan ilmu yang sesuai dengan zaman juga merupakan satu cabaran penting. Pendidik perlu dibekalkan dengan ilmu yang relevan dan selari dengan perkembangan semasa agar mampu bersaing dengan era globalisasi Hal ini menuntut pendidik untuk sentiasa bersedia meningkatkan pengetahuan dan kemahiran Agar kaedah pengajaran yang digunakan kekal berkesan dan bermakna Itu saja daripada saya Saya serahkan pembentangan ini kepada pembentang yang seterusnya Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Fatini Syirah binti Azman, bernama Metrik 109912. Jadi sebagai penutup, saya ingin menyimpulkan pembentangan ini dengan dua poin utama berdasarkan tajuk yang kami bentang iaitu dasar falsafah dan polisi pendidikan bersepadu pengalaman Malaysia. Jadi untuk poin yang pertama adalah perpaduan dalam pendidikan adalah kunci kepada keseimbangan ahlak dan rohani. Sebagaimana kata tokoh Dr. Martin Luther King Jr., matlamat pendidikan yang sebenar ialah kepintaran dan karakter. Ini bermakna kita bukan sahaja mahu melahirkan pelajar yang bijak dalam akademik, tetapi juga manusia yang mempunyai jiwa dan peribadi yang mulia melalui nilai perpaduan ini. Jadi untuk poin yang kedua pula adalah impak yang besar ini bergantung kepada strategi kurikulum bersepadu. Strategi inilah yang membina jati diri pelajar. Seperti kata bapa kemerdekaan kita Tunku Abdul Rahman, perpaduan adalah asas kekuatan kita sebagai rakyat dan sebagai satu negara. Jadi kurikulum yang dilaksanakan mestilah mampu menyatukan kepelbagaian ini untuk masa depan negara. Jadi untuk kesimpulannya adalah Pendidikan bukan sahaja sekadar proses mengisi ilmu di kepala, tetapi ia juga adalah suatu usaha membina manusia. Jika kita berjaya mendidik pelajar dengan nilai perpaduan dan strategi yang betul, kita akan uh, melahirkan generasi yang bukan sahaja hebat dari segi ilmunya, malah teguh jati dirinya juga. Itu sahaja pembentangan dari kumpulan kami. Sekian, terima kasih.